Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda yang sedang menonton kami dalam segmen Tanya Pakar at Anur bersama saya, Muhammad Afiq, dalam Tanya Pakar at Anur pada hari ini. Semestinya pelbagai isu yang menarik yang kita akan bincangkan dalam segmen-segmen Tanya Pakar sebelum ini dan hari ini. Isu yang kita ketengahkan iaitu isu yang berkaitan dengan buah pinggang. Baiklah, sebelum kita bergerak kepada isu ini daripada lebih lanjut, hari ini merupakan hari Jumaat 23 Disember 2020. Hari ini hari Rabu, maafkan saya. 23 Disember 2020. Diharapkan kepada semua yang sedang menonton agar sentiasa mematuhi SOP yang telah digariskan oleh pihak kerajaan agar akhirnya kita dapat memutuskan rantaian COVID-19. Maklumlah, sekarang ni musim-musim percutian, doktor, ya. Kami harapkan kepada anda semua agar sentiasa berhati-hati dan sentiasa berwaspada supaya kita semua kekal sejahtera dan kekal sihat di luar sana. Baiklah, tanpa membuang masa, hari ini satu topik yang kita akan ketengahkan kepada anda semua iaitu satu tajuk, sihatkah buah pinggang anda? Saya yakin pelbagai persoalan yang bakal dikupaskan dalam topik kita pada hari ini dan bersama saya merupakan seorang ketua unit hemodialisis dan juga pakar perubatan dalaman di Hospital Pakar Anur iaitu Dr. Maisarah binti Yusra. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bagaimana doktor sepanjang tempoh kawalan pergerakan, adakah semuanya baik saja ataupun ada beberapa perkara yang mungkin kurang pada doktor pada hari ini? Alhamdulillah. Soalan tu susah nak jawab, ya. Ya, betul. Mungkin dalam kehidupan rumah baru mungkin ada juga perbezaan yang kita banyak alami. Perbezaan, memandangkan kita pun di hujung-hujung tahun ni, insyaAllah harapnya walaupun pada awal tahun kita menanam azam yang mungkin menjadikan kita lebih ke depan, tetapi betapa musibah yang melanda negara kita ataupun khususnya seluruh satu dunia, mungkin ada beberapa yang kata orang tu membantutkan hasrat kita untuk mencapai. InsyaAllah walaupun 2020 ini terlalu banyak ya perkara-perkara yang melanda negara, tetapi diharapkan kepada anda semua supaya sentiasa kuatkan semangat anda untuk menempuhi tahun 2021 agar kita semua menjadi insan yang lebih ke depan, bukan lebih jatuh ataupun lebih mundur. Jangan jadikan 2020 sebagai satu asbab untuk kita memundur ke belakang, doktor, ya. InsyaAllah itu mungkin pesanan yang boleh kita ambil sebelum kita melangkau ke tahun 2020. Baiklah, doktor. Hari ini satu topik yang saya kira cukup menarik ya untuk kita ketengahkan, iaitu berkaitan dengan kesihatan buah pinggang. Iaitu dengan topik, sihatkah buah pinggang anda? Baiklah, tugasan anda saya kira mudah saja. Tiga perkara. Jangan lupa tunjukkan sokongan-sokongan anda dengan menekan butang like yang berada di bawah ini. Kedua, jangan lupa keutarakan pandangan anda ataupun persoalan-persoalan anda dengan menekan butang komen supaya kita dapat membincangkan isu ini dengan lebih menarik dan lebih mendalam. Dan sekiranya ada persoalan-persoalan yang menarik untuk kita bacakan, kita boleh berikan kepada doktor untuk menjawab persoalan anda. Dan yang paling yang ketiga sekali, jangan lupa sharekan live ini kepada rakan-rakan anda, kepada para keluarga anda dan kepada sesiapa saja supaya semuanya mendapat input yang menarik dalam sesi live kita pada hari ini. Baiklah, tanpa kita membuang masa, saya kira boleh kita mulakan topik kita, Dato' ya? Berbincangkan kita pada hari ini. Baiklah, Dato'. Berkenaan dengan kesihatan buah pinggang kita, doktor. Yeah. Baiklah, mungkin doktor boleh terangkan kepada kita sedikit apakah fungsi lain buah pinggang kita. Sebagaimana kita tahu, mungkin secara umumnya kita memahami bahawa buah pinggang ini dikatakan sebagai mekanism yang menapis kata orang tu perkara-perkara yang berada di dalam badan kita, khususnya bahagian berkaitan dengan cecair atau perkara-perkara yang lain. Mungkin doktor boleh tambah dalam penerangan kita pada hari ini. Dan bagaimana kita hendak mengetahui bahawa buah pinggang itu normal ataupun baik ataupun tidak, doktor?
Okey, bismillahirrahmanirrahim. Apa khabar semua? Semoga semua orang dalam keadaan yang sihat dan juga selamat dalam rangka norma baharu. So insyaAllah saya akan mulakan siri perbincangan kita tentang sihatkah buah pinggang anda. Okey, perbincangan hari ini pertama macam aku tanya tadi iaitu fungsi buah pinggang. Mungkin saya ceritakan juga bagaimana buah pinggang kita berfungsi dan apakah penyakit-penyakit yang boleh mengakibatkan kerosakan kronik buah pinggang. So soalan yang ada orang yang dah hantar kan, bagaimana kita boleh kenal pasti penyakit ini, siapakah mereka yang berisiko, boleh pulih ke tidak, kalau kegagalan buah pinggang apa pilihan yang kita ada dan apakah simptom-simptom kerosakan buah pinggang. So saya cuba kupaskan secara umum dahulu dan kalau ada soalan-soalan nanti saya cuba jawab insyaAllah. Bismillah ya. So fungsi buah pinggang seperti yang Afiq cakap ceritakan tadi, kebanyakannya kita tahu ialah membuat air kencing lah kan. Itu yang basically kita tahu kan, buat air kencing kan. Air kencing ni yang kita tahu memang najis lah, satu kekotoran yang memang kita flushkan dalam tandas kan. So fungsi yang pertama ialah mengenyahkan bahan buangan dari badan kan, apa bahan-bahan buangan. So kiranya bila kita makan kan, kita mengambil sesuatu, maka sebahagian daripada apa yang kita makan tu kita simpan dan sebahagian lagi kita akan buang dalam air kencing ataupun daripada najis air besar kita kan. So fungsi dia membuang bahan buangan, mengenyahkan ubat-ubatan atau toksin dari badan, mengimbangkan kandungan air. Sebenarnya mengimbangkan kandungan air dalam badan kita. So kalau air itu terlebih sepatutnya kita kencing lah. So kalau air tak cukup kita akan kurang kencing kan. Ini kita tahu rasa benda tu kan. So memang itu fungsi buah pinggang untuk mengimbangkan kandungan air dalam badan. Ada juga fungsi buah pinggang menghasilkan hormon untuk mengawal tekanan darah. Itu sebab selalu kalau tengok doktor bila kita kata kenapa doktor selalu kalau orang ada tekanan darah tinggi mesti dia nak cek buah pinggang kan. Mesti doktor nak periksa buah pinggang kerana antara fungsi buah pinggang ialah mengawal tekanan darah. Ada juga bahagian buah pinggang yang mengaktifkan vitamin D. Vitamin D ni kebanyakan kita dapat daripada matahari lah. Cuma masa COVID ni banyak orang duduk kat dalam rumah lah. Kurang sikit vitamin D dia kan. Jadi dia kena cari vitamin D dalam makanan dan silalah pergi bersenam pada pagi tu. Kan kena keluar cari matahari. Bolehlah keluar sekejap lah kan. Carilah vitamin D untuk membantu menguatkan dan menyihatkan tulang eh. Okay. So ini vitamin D dengan bantuan buah pinggang okay, bantu untuk menguatkan tulang eh. Kita tak nampak kaitan kadang eh. Dan juga membantu mengawal penghasilan darah merah eh. Penghasilan darah merah kat dalam tulang juga kerjanya kan. So kalau tengok buah pinggang kita ni memang banyak bekerjasama dengan tulang eh. Betul. Dan juga organ-organ lain sebenarnya. Okey. Soalan kita tadi kan macam mana buah pinggang kita berfungsi kan? Betul. Buah pinggang kita ni dekat mana sebenarnya? Kita ada dua buah pinggang eh. Kedudukan dia antara tulang belakang kita yang panjang ni, tulang belakang dan juga antara tulang rawan. So tulang rawan, tulang belakang, so dekat situ kedudukan dia. Eh? So kita ada dua buah pinggang kat belakang tu. Dan kalau kita tengok buah pinggang ni, setiap satu buah pinggang dia ada banyak tau unit-unit kecil-kecil. Eh, buah pinggang tu sebesar penumbuk kita je. Besar juga. Okay, besar-besar lah kan. Sebesar penumbuk kita ni. Okay, so kiranya ada beberapa, ada beribu, dekat apa, 1 juta eh, lebih kurang 1 juta unit nefron. Unit-unit ni berfungsi untuk menapis dia tadi, yang proses tadi yang Afiq sebut tadi lah. So setiap unit ni ada penapis. Bayangkanlah ada 1 juta unit ni dalam setiap buah pinggang kita. So kiranya darah tu, so kalau tengok ni Afiq, my doktor nakkan remote ni cak. Dia boleh tengok kan, nampak tak keser ni ada eh? Nampak keser eh? So kalau kita tengok, darah akan masuk ke buah pinggang
dan akan mengalami penapisan sebab darah yang besar dekat sini. Okey, sorry. So okey, kita tengok semula. So ini salur darah merah, arteri yang pergi ke dalam buah pinggang. So kalau kita ambil satu unit yang doktor cerita tadi, daripada satu darah merah dia akan pecah-pecah-pecah kepada unit kecil-kecil sekali ya. So yang darah dia dah halus sangat, dia jadi tapis. Dia akan tapis, dia akan lalu dalam satu unit nefron ni. Lepas tu dia akan tapis keluar apa yang patut, lepas tu dia masukkan apa yang patut, dan darah yang dah bersih ni dia kumpul balik dalam vein kita ataupun salur darah yang akan kembali ke jantung kita. So yang warna biru ni tadi. So tu yang doktor sebut ni kan, dalam satu buah pinggang ada lebih kurang 1 juta unit-unit yang berfungsi yang dinamakan nefron. Setiap unit ada penapis dan salur darah yang halus tadi yang dinamakan glomerulus, susah kan nama dia, yang mendampingi satu tubul. Tubul ni yang kuning ni lah. So fungsi tubul ni, so bahan-bahan macam garam lah, ubat lah apa-apa akan masuk dalam tubul. So yang kita tak nak pakai, dia akan keluar sebagai air kencing. Kalau yang kita nak balik, semua akan masuk balik ke dalam darah kita nanti. So dalam satu hari, bayangkan setiap tubul ni, buah pinggang kita akan melalui 190 liter air. Banyak tak? 190 banyak. Liter air. Kita rasa taklah minum banyak tu. Tapi maksudnya proses tu berlaku. Punya proses penapisan tu sehinggakan yang masuk tu dalam 190 liter sehari satu buah pinggang. So dalam 1.9 liter dekat 2 liter tu kita buang, dan selebihnya kita masuk semula. 190 liter eh? Banyak air? Banyak. Macam tak nanti kan? Sehari pun tapi kita minum 2 liter. Ya, tapi kan ada banyak air kan dalam badan kita sebenarnya. Bukanlah air yang 190 liter tu dalam satu badan, tak. Proses tu betapanya air tu pusing balik. Faham kan? So dia dah macam dah mau keluar masuk balik, pusing satu badan, pusing balik keluar masuk. Yang lalu satu buah pinggang tu sampai 190 liter. Sebenarnya circulation tu. Tapi tak adalah 190 liter air dalam badan kita ni. Bukan nanti orang minum pula sampai 190 liter. Tak adalah. Kita minum pun tak adalah kan banyak tu. Jangan amalkan benda-benda. Tak ada. Saya sebut je kilang tu berfungsi, kapasiti dia berapa banyak. Kan? Dia kitaran dia. Kitarannya. Yes. Kitarannya sebanyak air. Sebanyak tu. Besar kan. Kita kata tangki tu kan, kowe tu pun 5 liter kan. Okay, so now, bila kita tengok Malaysia ni, kadar kenaikan penyakit kegagalan buah pinggang. Kiranya bila kita kata gagal buah pinggang ni, maksudnya perlu kepada bantuan bantuan contoh seperti dialisis lah. Kiranya Malaysia tempat kedua kadar kenaikan orang gagal buah pinggang ni. Macam mana sebut Kadar kenaikan penyakit dalam dunia, yang atas kita Thailand, kedua ialah Malaysia. Tapi maksudnya cepat betul kadaran nak rosak buah pinggang tu kat Malaysia ni. Kita di dunia Di dunia. Tahu tak apa, dapat juga top 5 something kan. Maknanya bukan COVID je lah. Bukan COVID je lah yang kita risaukan. Tentunya tak. Buah pinggang ni memang cepat sangat rosak. Sebab cara pemakanan kita kot, sedap sangat ke makanan kita kan. Malaysia ni kan dikatakan syurga makanan. Jadi macam-macam makanan kita makan, dan kita tapis semua tu, dia menyumbang ke arah kenaikan, menjadikan Malaysia tempat kedua pada kenaikan penyakit kegagalan buah pinggang. Ini dalam carta ni 2018 lah. 2018? So agak recent lah Setiap tahun kita naik 13%. So banyak tu kan. So bayangkan lah ngerinya macam mana Betul. Okay. So doktor sama lagi apakah penyakit-penyakit yang boleh mengakibatkan kerosakan kronik buah pinggang ni kadang-kadang kita tahu, kadang-kadang kita tak tahu. Bila kita tengok peratusan orang yang melalui dialisis, 60% adalah akibat kencing manis dan darah tinggi yang tidak
kita kawan. So kalau kita tengok kecemanis darah tinggi memang top tu lah. Glomerular nephritis ni ialah keradangan glomerulus tadi. Kalau ingat yang doktor cerita tadi glomerulus tu kan? Yang apa? Yang salur-salur darah yang jadi takis ni. Yang ni antara kenapa boleh rosak buah pinggang lah. So kena tahulah pula apalah yang benda-benda yang menyebabkan glomerulus nephritis. Kadang-kadang jangkitan kuman, kadang-kadang ubat dan sebagainya kan. So polycystic kidney disease ialah satu penyakit di mana dia berketurunan lah. So selalunya daripada atuk, apa, anak, macam tu. Masalah kegagalan itu memang ya boleh, tapi taklah banyak sangat, tapi ada. Ada juga. Boleh, boleh. So kadang-kadang ada orang batu karang, batu karang pun boleh tahan ramai. Akibat batu karang maka rosak buah pinggang. Ada yang apa jangkitan buah pinggang itu salah je kat sini. Jangkitan buah pinggang yang kerap pun boleh jadi kegagalan buah pinggang. Ada setengah orang penyakit kongenital, maksudnya dia memang dilahirkan dengan beberapa penyakit. Yalah sindrom-sindrom dan sebagainya dan ada juga akibat daripada ubat-ubat dan toksin yang kita tidak kawal. Maksudnya kan selalu doktor kasih ubat, doktor akan cek semula sama ada kita sesuai ke tak dengan sesuatu ubat tu kan. So doktor nak nasihat kat sini, janganlah makan ubat sendiri. Apa-apa pun. Tambah-tambah ubat-ubat yang tak diiktiraf KKM. Itu sah lah. Kadang-kadang apa-apa yang kita maksud, makan lempoyang, tak tahu, tahu tak lempoyang. Lempoyang tu akar tau. Nama-nama akar ni lah. Negeri mana tu? Tak ada. Yelah dia macam halia macam kunyit gitu. Ada nama dia lepon pahitnya ya Allah. Tapi dia selalu orang guna untuk ubat Apa-apa yang kita makan lah yang kita anggap untuk ubat walaupun dia natural occurring. Maksudnya yelah akar lah daun lah kan. Apa-apa pun yang kita makan semua tu ubat. Ubat atau racun. So tetap kena pantau, tetap kena tengok. Kalau boleh elakkan lah kalau kita tak tahu. Kalau kita tahu sila elakkan So kita tengok kat situ kan. So sekarang ni macam mana kita nak kenal pasti penyakit ni? Macam mana kita nak tahu kita ada sakit buah pinggang kan? Macam mana kita nak tahu yelah adakah kita antara orang yang kena pergi periksa ke tak So antara tadi yang doktor nak ni, kalaulah kita ada kecemasan darah tinggi, silalah datang. Memang kena check kan, memang kena periksa. Package, itu package je lah. Itu sebab doktor kata datang tengok doktor setiap 3 bulan kan. Kan selalu doktor jumpa setiap 3 bulan kan. So apa yang doktor selalu akan tengok ialah doktor akan test air kencing yang kita panggil urine ATME, di mana kita nak tengok kandungan protein dalam air kencing. Kadang-kadang pesan kata doktor air kencing saya berbuih. Kalau berbuih itu silalah datang. Doktor akan tengok sama ada ada protein tak dalam air kencing. Dia jadi, ada buih normal atau tak normal ke? Selalunya tak berbuih lah. Biasanya tak berbuih lah. Selalunya tak berbuih. Kenapa? Tak, saya apa nama ni. Kadang-kadang ada orang kata yang berbuih tu normal je. Tapi saya tak tahulah kalau ada yang kalau apa-apa pun check je kalau kita tak pasti. Kan biasanya kita kencing tak ada pun berbuih. Tapi ada masa yang berbuih. Kadang-kadang jangkitan kuman pun berbuih juga kan. Kadang-kadang salah satu cara kita nak mengenal pasti melalui air kencing lah. Kan kita tengok tadi glomerulus yang tengok tapis ni, Dr. Patah balik kat sini. Kan tapis, tapis kalau kita tengok macam tapis, tapis yang kita tapis tepung tu kan lubang-lubang dia ada saiz yang ni kan. Jadi kita tahu kan kalau tepung yang besar-besar tu memang tak boleh nak lalu. So antara benda yang sepatutnya tak lalu dalam tapis ni ialah protein lah. Sepatutnya protein tak boleh lalu. So bayangkanlah kalau dalam air kencing kita ada protein, maksudnya lubang tu dah terbesar sikit. So kenapa dia besar? Soalan seterusnya. So mungkin dah ada sedikit kerosakan kat situ. Dan doktor akan cek test darah. Doktor akan tengok fungsi buah pinggang. Tengok kadar penapisan buah pinggang kita So kita akan tengok kat situ. So siapa yang berisiko? Yang selalu kena cek satu orang dewasa lah. Orang tua lah Siapa orang tua tu Siapa orang tua
Doktor tak adalah nak ageis sangat kan. Tapi kalau kita dah 40-an tu terpaksalah saya mengaku tua sebenarnya. Oh, okay. 40 taklah tua sangat. Tapi dah boleh start, dah boleh mula periksa lah kan. So dah 50-an, 60-an, 70-an tentulah. Sebabnya dah setengah, dah dekat setengah abad tu kan. Maksud memang dah nak kena check lah kan. So pesakit kecil manis, sah. Pesakit tekanan darah tinggi, sah. Kalau lah kita ada ahli keluarga yang ada penyakit buah pinggang kronik ni pun kita haruslah periksa, tengok adakah kita pun ada kecil manis ke, kenapa kan nak rosak. Ataupun ni kumpulan-kumpulan manusia lah dalam dunia ni yang ada potensi berisiko, termasuklah kita orang Asia. Okay, Dr. highlight kat situ, African American tidaklah kita kan, Hispanic American pun bukan, tapi kita datang dari Asia. Kenapa so, ada dikategorikan African American? Mungkin ada apa? Oh ya, ni bila dia buat ni lah macam ni, sebab American kan ada berbagai jenis orang. Ada orang datang daripada Afrika, ada orang daripada Hispanic. So dia genetik satu, lepas tu cara hidup lagi satu yang boleh mengakibatkan. Yeah. Jadi bila kita dah bercampur dengan genetik kita, campur dengan lifestyle yang baru yang berbeza, kalau tengok orang Afrika kat Afrika, lain cara kehidupan dia. Compact dengan Afrika yang dekat Amerika, mungkin mewah sikit makan dan sebagainya. So tendensi dia tengok kepada pemakanan dan cara gaya hidup sebenarnya. Kadang-kadang kita bukan kita nak jadi rasis, tapi gaya hidup ataupun cara pemakanan di setiap orang di dunia ni berbeza-beza. Betul. Dan tengoklah cara kita makan. Tak payahlah tunjuk orang kan. Sarapan kita macam mana? Pulut kan? Macam makan nasi. Ya Allah. Kan? Kalau tak ada kuah tu bukan Melayu lah sepertinya. Okey. Itulah nikmat dia jadi orang Melayu kan. Okey. So, boleh pulih ke tidak? Boleh pulih ke tak? Oh, ini soalan yang paling ramai orang kan. Okey, kalau kita kawal kecil manis dan tekanan darah tinggi daripada awal lagi, insyaAllah buah pinggang tu kalau lah macam dalam tahap satu, peroksakan tahap satu, boleh insyaAllah kita akan cuba reverse balik kan. Okay. Dan kalau adalah batu karang macam kita kuman ni, boleh treat. Kan kalau kita buang batu karang tu hancur dan keluar, dan macam kita kuman ni kita boleh kasi antibiotik kan. So maka buah pinggang yang tu rosak tu mungkin dah boleh pulih semula kan. Itu sebab kadang-kadang kalau pasien masuk ke dalam hospital, doktor akan kasi air lebih sikit kan. Doktor kasi drip sebagainya, kadang-kadang nak cuba pulihkan buah pinggang tu sebaik mungkin kan. Tapi ada juga penyakit yang doktor pun tak jumpa lagi. Tak jumpa lagi cara nak sembuh. Yelah, doktor pun manusia juga kan. Ada juga penyakit yang bila doktor jumpa, dah tahu dah diagnosisnya apa, tapi okay, cara nak sembuhnya mungkin beberapa cara kan. Mungkin tak adalah sesenang. So bila kita dah ada keadaan yang kronik, kalaulah kita tak jaga cara pemakanan dan cara gaya hidup, mudah untuk kita kegagalan buah pinggang. Itu kalau boleh kita nak cuba elakkan. Tapi kalaulah tak boleh, kita ada dah juga option-option lain kan? Ya, betul. Okey eh. Kalaulah kegagalan buah pinggang, okey. Ini bukanlah kita minta, bukanlah kita nak. Dan macam nak salahkan siapa pun tak kan? Dan ada keadaan tu memang tiba-tiba dia dah gagal kan. Ada juga macam orang doktor kata tadi daripada genetik kan. Ha, yang kata tak semena-mena kan. Yeah. Tiba-tiba dia dah gagal kan. So apa pilihan yang kita ada? Apa pilihan yang kita ada kan? Satu itulah untungnya buah pinggang berbanding dengan organ-organ lain. Organ yang penting lain macam apa? Jantung, otak kita, paru kan? Ya. Yeah. Bezanya dengan buah pinggang ni, kalaulah jantung kita gagal, inilah lah kan. Kita tak ada lah option lain kecuali mesin ataupun shutdown. Inilah kan kalau otak kita kan, jantung dan sebagainya, hati sebagainya. Tapi buah pinggang, kita ada benda lain yang boleh menggantikan fungsi buah pinggang. Sekarang dah zaman moden kita dah Alhamdulillah, kita ada
option lain. Kita ada option lain yang alat-alat yang boleh menggantikan fungsi buah pinggang yang nefron tadi tu. Betul. Eh? Sebabnya nefron tu dah mati. Kan? Nefron-nefron tu dah mati. Jadi nak tapis tu nak tapis macam mana? Yeah. So kita ada dialisis, sama ada hemodialisis ataupun peritoneal dialisis. Pemindahan buah pinggang tu salah. Okey, ada pemindahan jantung, pemindahan paru, pemindahan otak. Tapi itulah, ada orang ada rezeki yang dapat, ada orang susah juga. Ini kita panggil sebagai transplant lah. Buah pinggang. Ya, itu sebab yelah, kita orang Islam ni kadang-kadang takut nak menjadi penderma organ kan. Penderma organ. Kita rasa macam ada satu stigma ataupun macam kesianlah kan, kalau kita belah-belah keluarkan organ, kita kasi ke orang kan. Tapi itulah, bila doktor fikir balik, badan kita ni memang Allah pinjamkan sebenarnya. Allah pinjamkan, bukan hak kita pun kan. Bukan hak kita. Tanggungjawab kita ialah jaga dengan baik. Jaga dengan baik. Tapi kalaulah na'udzubillah lah kita mati awal, tapi organ kita sihat lagi, doktor tak nampak sebab kenapa kita tak boleh berikan organ kita kepada orang lain. Betul. Yang lebih memerlukan. Betul. Nah, insyaAllah kan kita cuba. So kalaulah tak ada stigma ni, doktor rasa sepatutnya ramai lagi yang boleh dermakan organ sebenarnya. Betul. Kan? So bila kita dah, dah nak dermakan organ, kita ada satu kad tau, kad penderma. Tapi kena beritahu jugalah dengan ahli keluarga. Sebab ni ahli keluarga tak tahu. Semua dia kata tak boleh kan, lepas tu kan. So anyway, itu pilihan kita lah eh. Cuma untuk orang yang dah ada kegagalan buah pinggang, inilah option yang dia ada. At least dia ada pilihan. Dia ada pilihan. Sama ada dia nak hemodialisis, peritoneal dialisis ataupun pemindahan buah pinggang. InsyaAllah eh. So yang ni antara yang last lah sebelum kita menjawab soalan-soalan eh. Apakah simptom-simptom kerosakan buah pinggang? Kadang kita tengok tekanan darah tinggi, kita susah nak turun. Kadang whatever dia, tak pernah pun ada masalah darah tinggi selama ni, tiba-tiba tekanan darah kita rasa tinggi je. Tak ada stres, tak ada apa eh. Orang selalu salahkan stres lah, salahkan kerja dan sebagainya eh. Terus-terus. Lepas tu darah dan atau protein dalam air kencing. Tadilah bubui ataupun kita nampak darah dalam air kencing eh. Lepas tu kreatinin atau kandungan urea yang tinggi dalam darah. Ni doktor cek tu dah tadi eh, fungsi buah pinggang. Kadang itulah kadar penapisan buah pinggang kita rendah, kurang daripada 60. Kerap kencing, itu utamanya waktu malam. Suka atau sakit semasa kencing. Lepas tu muka, mata atau badan ni bengkak dengan air pun boleh jadi eh. Antara simptom-simptom bengkak mungkin macam bengkak macam Michelin Man, orang kata. Tahu tak Michelin? Alat tayar Michelin tu. Kan yang bulat. Bulat. Memang ini yang kalau biasa bahagian kaki. Dekat kaki, dekat ini. Tangan semua bengkak. Bengkak air. Itu pun bengkak air lah. So boleh kita orang kata apa, mungkin tak lah antara, mungkin antara tandanya, mungkin kita rosakkan buah pinggang. Itulah antara yang doktor nak share di sini eh. Dan ni doktor nak apa, mungkin okay, sebelum doktor kita bergerak ke apa nama ni yang last conclusion doktor, sebenarnya kita banyak juga menerima soalan-soalan daripada kita punya penonton. Kita ada mengumpul juga soalan-soalan daripada Instagram kita. Dan hari ini juga di ruangan komen ada beberapa soalan yang boleh kita bacakan. Mungkin kita tidak boleh ambil semua soalan. Kita akan memilih beberapa soalan. Mungkin satu soalan tu panjang kupasan dia. Jadi kita terpaksa mengambil beberapa soalan yang saya kira relevan untuk kita perbincangkan. Antara soalan yang saya boleh tanyakan melalui Instagram kata ya, bagaimana, macam mana kata orang tu, minum terlalu banyak air boleh merosakkan buah pinggang. Adakah perkara itu sebenarnya betul ataupun tidak? Kata? Macam biasanya kita kata galakkan 2 ke 3 liter. Tapi kalau katalah dia minum lebih 4 liter ataupun 5 liter sehari, adakah dia sebenarnya boleh
menyebabkan ataupun menyumbang kepada kegagalan buah pinggang? Secara logiknya taklah. Sepatutnya kita nak minum air, kita tahu kan banyak mana kita minum. Ada orang kata 1.5 liter, ada orang kata 2 liter, ada orang kata 3 liter. Sebenarnya kita kalikan berat kita. Berat saya Saya 65. 65 kan? Kalau 65 kilo kali dia 0.033. Berapa tu? Ha, cuba kira. Saya pun buka lah. Nak suruh apa? So 65 eh? Kali 0.033. Jadi Afiq kena minum 2.145 liter air. So 2 liter jugalah air nak kena minum. So dia actually bergantung pada berat badan kita lah. Okay, kalau lah minum banyak sangat, kenapa pula nak rosak buah pinggang ni? Tak tahu lah, sebab penat sangat kerja kan, nak kena kecil. Kata orang macam tu lah, biasa masyarakat kita kata kita membebankan buah pinggang, nanti terlalu banyak tapisan. Saya pun tak pasti. Cuma mungkin dalam pengalaman dia tengok orang tu banyak minum air dan nanti buah pinggang rosak. Mungkin saya nak cuba bayangkan kenapa dia buat statement macam tu. So apa keadaan yang membuatkan kita banyak nak minum air? Diabetes mellitus. Itu sebabnya antaranya. Kalau orang yang kencing manis memang asyik nak minum air. So mungkinlah kalau tak aspek terutama bila dia tak dapat nak kawal kadar gula dia. Kadar kalau kita tak kawal kadar gula, memang kita asyik je nak minum air dan dia buat pinggang kita rosak. Betul. Okey. Okey, so ada juga keadaan lain diabetes insipidus tapi tak adalah pula rosak buah pinggang dia. Ataupun diabetes insipidus tu adalah beberapa keadaan yang memang dah ada kerosakan yang menyebabkan kita banyak nak minum air. So tak adalah nak kata minum air yang menyebabkan rosak buah pinggang, tapi apa keadaan yang lainnya yang actually menyebabkan kita nak minum air dan rosak juga buah pinggang. So faham kan? Lain sikit dah kan? Bukan sebab kita minum air maka rosak. Tidak. Okay. Okay, itu untuk soalan yang pertama yang kita boleh ambil daripada penonton. Yang keduanya kita daripada Facebook ya. Saya ambil daripada Optiwo. Okay, salam doktor. Apa makanan atau minuman yang bagus untuk jaga buah pinggang kita? Ini mungkin daripada segi pemakanan ataupun sebabkan kita untuk mengelakkan buah pinggang kita daripada rosak, mungkin kata orang tu suggestion doktor, galakan doktor untuk tidak membebankan buah pinggang kita yang terlalu mungkin akan menyebabkan terlalu banyak kerja. Secara umumnya jahat tak kalau doktor jawab macam ni? Kiranya kalau kita makan secara balance lah kan. Kena cukup air, air kosong, kurangkan air bergas. Air gas walaupun, okey, air gas kita kena kurangkan. Air-air manis kan, jus-jus tu cuba kurangkan. Bukan kata tak boleh minum tapi cut out lah kan. Kalau lah hari-hari kita minum, maka stop eh. Janganlah minum hari-hari. Kopi teh dia akan menyebabkan kita nak kencing. Dia ada kafein. Kafein tu akan menyebabkan dia diuretik sikit. Dia akan menyebabkan kita nak kencing banyak sebenarnya. So kalau perasan kalau orang minum kopi banyak, dia akan nak kencing banyak. So dia kena minum air banyak juga lepas tu. Untuk top up balik lah kan. Dia dah kencing semua kan. So air tadilah. So kalau dari segi pemakanan, balance lah. Kan yang kita dah banyak kali dengar yang suku-suku separuh tu memang sah. Buah sayur satu lori pun tak apa. Banyakkan. Makan tapi. Doktor tak gemar sangat orang buat jus. Sebab jus tu kadar gula yang masuk tu terbanyak sekaligus. So actually elok makan. Protein bukan nak kata tak, jangan makan daging. Selama sihat ni, tak adalah hari-hari kita makan daging juga. Betul. Dah lah mahal kan. Tapi satu lain lah. Tapi at least ialah dalam 2-3 minggu sekali, sebulan sekali, okey kan. Okay. So kena campur ikan, daging, ayam kan. Sumber protein kita tu kena
bervariasi. Maksudnya tidaklah hanya daging, tak adalah telur hari-hari pun. Tidak kan? Masalah lain pula. So memang kita kena balance lah. Kena pandai tengok. Actually boleh je Google. Banyak je nasihat yang macam mana kan nak penjaga buah pinggang ni. Kalau dah rosak, lain pula ceritanya kan. Kalau dah rosak, dia kena kurangkan. Actually ada, kalau kita tengok dekat online pun ada carta-carta yang macam ni. Boleh kita tengok dekat sikit lah. Dia kena kurangkan makanan yang banyak potasium dia, banyak garam. So garam ni makanan-makanan yang instan eh. Makanan-makanan instan kena kurangkan. Potasium ni kalau kita belajarlah kimia dulu. Belajar tapi ya. Tahu lain minyak tak eh. Kalau kita ingat kalium ada kan? Nikium, kalium kan? Kalium tu potasium lah. Potasium tu dalam macam pisang, tomato ada banyak, bayam kan. Yang tu pun kena kurangkan kalau kita dah ada kerosakan buah pinggang. Kena kurangkan sikit. So itulah kadang-kadang doktor suruh makan, lepas tu doktor kata jangan makan. Doktor ni betul lah kan. Asyik je lain nasihat dia. So fosfat pun kena kurangkan, garam pun kena kurangkan, garam, potasium dan sodium kan. Dan kita dari segi makanan yang banyak protein dan yang banyak karbohidrat pun adalah apa peruntukan dia, macam makan sebiji telur kan, ada berapa kan nilai-nilainya. So kena ikutlah. Kalau nak makan mihun, satu cawan contohnya. Yang ni bila kita dah ada kerosakan buah pinggang lah. So yang ni pun boleh didapati online kan. Ataupun doktor-doktor, kalau datang kat doktor, doktor kasi free. Ni boleh actually find out dekat ni. Dekat, dikutip kat situ, www.chronickidneydisease.com. Nampak ke tak? Nanti doktor tuliskan lah. So boleh baca kat situ kan. Nanti doktor tuliskan. Kejap dekat komen. www.chronickidneydisease.com. Ini bagi soalan kepada anda yang apabila mengalami kegagalan buah pinggang, doktor ada share kan link di ruangan komen tersebut untuk mendapatkan apakah cadangan-cadangan pemakanan bagi mereka yang telah mengalami kegagalan buah pinggang, supaya kita tidak, orang kata apa, sebab dia ada pantang larang gitu ya. Supaya kita tidak menambahkan lagi kesan yang lebih buruk kepada buah pinggang tersebutlah. Okey, baik doktor. Antara soalan lain mungkin ini second last atau yang terakhir. Daripada Ijam Arjuna, gaut boleh rosakkan buah pinggang juga ke? Boleh? Boleh juga. Sebab gaut tu kadang-kadang batu urik, urik asid tu, batu urik tu boleh juga berlaku dalam buah pinggang. So kita ada batu karang contohnya. So secara direct tu boleh. Kalau jadi urik asid yang tinggi boleh juga mengakibatkan kerosakan buah pinggang. Dan ubat-ubat yang kita buat bila dah sakit sangat, kita akan makan ubat-ubat tahan sakit. So ada juga ubat-ubat tahan sakit yang kalau kita makan terlalu banyak dan terlalu lama pun boleh merosakkan buah pinggang. So secara direct dan secara tak direct, gout in general kena berhati-hati lah dengan dengan buah pinggang. Disebabkan kesan ubat tersebut lah. Tapi itulah yang pasal ada satu buah pinggang ni, tak adalah lagi rumit sebenarnya. Cuma kita kena memang jaga ni siapa nama dalam tulis Arab ni kan. Junaidah Salihuddin. Okey. So dia kata kan macam mana orang satu buah pinggang adakah lebih rumit. Tak semestinya Junaidah. Tak semestinya. Sebab kalau kita betul jaga, sama lah. Cuma kalau lah ada batu karang dan sebagainya, infek jangkitan buah pinggang dan sebagainya, make sure dapat rawatan awal. Sebab kita ada satu je kita tak nak. Yang satu tu rosak kan. So nak kata lagi rumit sebenarnya sama. Kalau kita ada kecemasan darah tinggi, memang make sure, kena pastikanlah kita jaga betul-betul. Bukan hanya sebab kita ada satu buah pinggang, kita dua pun kalau kita tak jaga sama je rosak ni. So insyaAllah, kalau harapnya dapatlah
jawab soalan ni. Eh? Baik, Doktor. Sebenarnya banyak ya perkara-perkara yang telah dikupaskan dan sebenarnya ada beberapa soalan lain yang diputarakan daripada Instagram ataupun dari Facebook ini sendiri telah pun dijawab doktor oleh doktor sendiri dalam penerangan daripada slide yang doktor tunjukkan sebentar kepada kita sebentar lagi. Mungkin anda boleh rujuk semula. Mungkin anda boleh undur sedikit, ada beberapa penerangan yang telah doktor jelaskan. Antaranya kalau soalan-soalan lain, kalau kaki bengkak dan luka lambat sembuh, adakah petanda buah pinggang juga telah dijawab oleh doktor sebentar tadi. Okey, itu beberapa soalan yang kita dapat kumpulkan dan dapat dijawab sendiri oleh doktor kita pada hari ini. Kalau luka lambat sembuh tu, kita pastikan tak ada kencing manis. Kadang-kadang bukan buah pinggang, kena make sure ada kencing manis ke tidak. So memang kita tengoklah. Okey doktor, saya kira sebab disebabkan kita punya masa ni agak kesuntukan. Jadi doktor, pengumuman buat anda semua ya, kepada anda semua yang ingin mendapatkan servis hemodialisis doktor, kita sebenarnya ada melakukan servis yang terbaru di Hospital Pakar Anur. Kalau anda boleh saksikan sendiri, apa nama ni, kita punya hospital telah melakukan satu servis yang baru iaitu hemodialisis pada setiap hari Isnin sehingga Sabtu, bermula pada 7 pagi sehingga 6 petang, kecuali hari Ahad. Bagi anda yang ingin mendapatkan mendapatkan appointment ataupun membooking slot appointment bersama Hospital Pakar Anur, jangan lupa hubungi 0389235563 ataupun sebarang pertanyaan berkenaan dengan servis terbaru kami iaitu hemodialisis di Hospital Pakar Anur. Telefon saja di 0389235563 dan anda boleh berjumpa sendiri bersama doktor kita iaitu Dr. Maisarah untuk mendapatkan nasihat lebih lanjut berkenaan dengan servis yang terbaru kita pada hari ini ataupun mendapatkan nasihat yang berkaitan dengan buah pinggang kita pada hari ini. Baiklah doktor, sebelum kita menutup segmen kita pada hari ini doktor, mungkin ada beberapa pesanan yang doktor boleh berikan kepada para penonton kita pada hari ini. Rasanya kebanyakan juga kita sebut tadi. Cuma doktor betul nak tekankan tentang apa yang kita ambil lah dari segi jamu, dari segi jamu-jamu, dari segi penambahan ubat-ubat kecantikan dan sebagainya. Doktor tak katalah ubat-ubat ni semua buruk, tak. Cuma doktor nak pesan, kalaulah kita terpaksa ambil lah ubat tambahan yang bukan doktor kasih, sila pastikan yang kita periksa semula keadaan buah pinggang dan hati kita lah. Sekurang-kurangnya 2 minggu lepas kita ambil sesuatu. Kalau boleh jangan ambil sedang kita tak tahu. Tapi kalaulah sebab apa-apa sebab lah yang kita ambil apa-apa, make sure kita check. Nak make sure yang apa yang kita ambil tu tidak merosakkan buah pinggang. Betul. So itu je lah nak minta, sebab kadang-kadang sedih bila datang sebab kita rasa orang ni tak dalam apa. Kan banyak kan kita cerita pasal elemen-elemen kita ambil yang banyak orang komen bagus, sihat segala badannya, kencing manis boleh cure apa semua kan. Tapi efek satu benda, satu ubat pada satu orang berbeza. Ada orang memang boleh pulih lah dengan apa yang dia ambil, tapi ada juga orang yang tak boleh. So kita tahu tak kita yang mana. So untuk yang lebih selamat, ialah kita always kena sentiasa periksa dan pastikan buah pinggang kita sentiasa sihat. InsyaAllah. Saya rasa itu pesanan yang saya kira cukup padat dan berguna kepada kita semua agar sentiasa, kata orang tu, berhati-hati dengan pengambilan makanan tambahan ataupun sebagainya, suplemen dalam menjaga kita punya buah pinggang. Sebab buah pinggang kita ada dua doktor, kalau dua-dua tu rosak, memang walaupun kita ada rawatan tetapi hargailah pemberian yang Tuhan berikan, sebab segala yang diberikan, dipinjamkan kepada kita ni merupakan satu amanah untuk kita
kita jaga sehingga di akhirnya doktor ya. Baiklah, terima kasih doktor atas perkongsian dan nasihat yang doktor kongsikan sebentar tadi. Baiklah, sekali lagi bagi anda yang ingin mendapatkan konsultasi dan rawatan bersama doktor, jangan lupa hubungi doktor seperti di talian yang telah saya tunjukkan kepada anda ke 0389235563, 0389235563 bagi mendapatkan orang kata melakukan orang kata apa? Consultation ya bersama doktor ataupun mendapatkan rawatan bersama doktor berkenaan dengan hemodialisis ataupun servis yang terbaru yang kita laksanakan di Hospital Pakar Anwar pada hari ini. Baiklah, sehingga kita bertemu lagi di masa akan datang. Ingat, sekiranya anda ada persoalan tentang kesihatan, jangan lupa tanya pakar @Anwar. Assalamualaikum.